Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Memandangkan kita sambung lagi PKP selama 2 minggu, hari ini cikgu nak bagi satu kaedah mudah dalam penentuan penjelmaan. Dalam penentuan penjelmaan ini Soalan berada di bahagian B. Huraikan. Maksud, kamu kena huraikan. Kamu kena bagi nama. Macam mana kita nak tentukan nama setiap penjelmaan tersebut? Ha, di sini, cikgu akan bagi satu kaedah mudah. Okey, kita lihat. Okey, di sini kebiasaan soalan akan tulis EJKL ialah image bagi ABCD. Yang besar itu adalah image bagi ABCD yang kecil itu. Jadi, huraikan. Kamu kena huraikan objek ABCD akan jadi imej e, EJKL yang besar tersebut. Sebelum dia jadi yang besar, sebelum objek ABCD jadi yang besar, dia mesti melalui satu proses. Objek akan jadi imej sekiranya terdapat tiga bentuk ini dan Image dia pun berbeza daripada ob, objek. Maksud dia, dari segi uh, rotation ke, dari segi pantulan ke, dari segi apa, dia berbeza. Jadi, kamu kena cari benda tu dulu. Okey, satu, ada tiga. Dua, dan tiga, tiga yang besar. Satu tidak boleh jadi tiga. Maksud dia... Yang satu ini tidak boleh jadi tiga disebabkan dari segi macam cikgu cakap tadi dia mesti melalui satu proses. Ah ha, kita lihat satu mesti jadi dua. Apa itu satu jadi dua? Ah ha, baru dia boleh jadi tiga, membesar. Ah ha, satu tidak boleh jadi tiga terus dia mesti jadi du, dua, dua. Baru boleh besar jadi di tiga. Di sini kita lihat ABCD akan jadi EFGH. Kamu susun dulu A, kamu tulis A, B, C, D. Di bawah dia kamu tulis EFGH. Baru kamu sambung. A dengan E, atas dengan bawah. B dengan F. C dengan G dan D dengan H. Di sini bila berlaku persilangan, maksud dia persilangan tidak bertumpu. Persilangan ada saja persilangan, kamu boleh tulis putaran 90 dar darjah. Ah ha, di situ. Cuma kamu perlu tentukan ikut arah jam ataupun Lawan arah jam. Ingat, bila berada, berlaku persilangan. Ada persilangan saja. Ia adalah putaran 90 darjah. Ha, Maksud persilangan macam ni. Ha, Sekejap lagi kita tengok. Kita akan jumpa juga yang berlaku persilangan tetapi bertumpu. Ha, bila berlaku persilangan macam ni, ia putaran 90 darjah. Itu keyword. Dari objek, kamu tentukan macam mana dia dia berpusing. Ikut arah jam ke lawan arah jam. Kamu boleh guna pemadam. Kalau tidak tahulah, lukis bentuk A, B, C, D itu atas pemadam kamu, kamu rotate, kamu pusing. Okey, bila kita pusing, ia adalah lawan arah jam. Pusat, cikgu dah ajar dah satu teknik dekat kamu. Kamu. Kamu pilih garis yang mudah. Garis lurus yang mudah. Ha, garis lain kamu buang. Okey, kita hilangkan garis lain. Kita padam. Okey, garis tu panjang sangat. Kita ambil A dengan I e yang paling mudah. Okey, kira. Ada berapa kotak? Ada enam kotak. Bahagi dua. Bila kamu bahagi dua, kamu akan dapat tiga. Kamu kena keluar tiga daripada kamu tak boleh masuk sebab putaran di situ. Putaran lawan di situ kita tak boleh masuk ke arah anak aa, anak panah putaran tersebut. Kita mesti ke keluar. Jadi pusat dia 1 2 kamu dah dapat full full mark di situ. Kemudian yang kedua baru 2 jadi 3 itu adalah pembesaran tadi kita tunjuk dah. Faktor skala tiga. Berapa kali membesar? Maksud faktor skala ini berapa kali objek EFGH membesar jadi EJKL. Ha, itu maksud dia. Jadi kamu ambil garis yang mudah. Garis EF. Dia besar jadi garis EJ. EF1, EJ3 tiga, bermaksud tiga kali lah. Garis lain semua sama. Kita tengok pusat, kita ambil pembaris, kita garis panjang. Okay. G jadi K. Ambil satu pembaris, garis. F jadi J pembaris garis. Yang lain pun sama. Jadi, yang bersilang itu pu, pusat. Pusat negatif 2 li 5. Habis, kamu akan dapat full full mark 6 markah di sini. Kita lihat yang lain. Soalan lain. Okey, di sini soalan dia mesti akan tulis. IKM ialah image bagi A, B, C. Ha, dia akan tulis macam tu. Next, kita tengok. Ha, A, B, C. Dia tidak boleh jadi E, K, M. Sebab dia berbeza dari segi pu, putaran, pantulan, translasi tersebut. Dia tak boleh membesar terus. Kalau besar, dia mesti besar ikut dia. Hari ini dia besar pusing ke pantul. Kita tidak tahu. Ha, kita tengok. Okey. Ha, dia mesti jadi E, D, K dulu. D, E, K dulu. Dia mesti jadi D, E, K. Baru boleh besar. Jadi apa A, B, C jadi D, E, K itu apa maksud dia? Apa penjelmaan yang berlaku? Apa transformation yang berlaku? Okey, kita sambung. A dengan D, B dengan E, C dengan F. Itu cikgu cakap kamu susun. Tulis A B C kemudian susun. Ah ha, di soalan tu dia akan cakap ah ha, kamu ambil, kamu tulis saja di bawah dia. Ah ha, D E K. Jadi di sini berlaku persilangan. Tetapi persilangan ini adalah bertumpu pada satu tempat sahaja. Jadi bila kamu dapat macam ni, kamu tulis putaran 180 darjah. Bila berlaku persilangan bertumpu, ini putaran 180 darjah dan pusatnya adalah tempat yang bertumpu tersebut. Negatif 1, negatif 2, negatif 1. Habis bagi putar, putaran. Baru boleh membesar. Ah, ha. Baru boleh membesar. Membesar berapa kali DEF itu membesar? Dua kali. Kamu ambillah garis mana-mana. ED garis sama dengan garis EK. ED2, EK4. 2 kali berapa dapat 4? 2 kali 2, du, 2. Itu faktor skala 2, du, dua. Dan F, dia punya besar dia akan jadi M. D akan jadi K. Kamu ambil pembaris, kamu garis. Panjang-panjang. Cari persilangan. Itu adalah pu, pusat. Negatif 8, negatif 6. Next, kita tengok. Okey, di sini. Okey, di sini dia akan cakap A, B, C, Q ialah image bagi E, F, D, E, F, G. Ha, yang besar itu akan jadi objek objek dia D, E, F, G. Kecil akan jadi besar. Di sini kamu mesti akan fikir. Ini adalah pantulan. Ini adalah putaran. Kamu confuse. sama ada pantulan atau putar, putaran. Ha, dia tak boleh jadi pembesaran terus. Dia mesti melalui, cikgu cakap, nombor satu objek. Ha, ini, nombor dua yang ni. Baru boleh berbesar. Okey, jadi kita lihat nombor satu dan nombor dua sama ada pantulan atau pem, pantulan atau putaran. Ha, di sini ramai student yang confused. Jadi kita buat kaedah macam cikgu cakap kamu tulis dulu e f d e f g satu baris dan baris bawah dia okey baris bawah dia kita tengok baris bawah dia adalah h j l q ha, ini pun ditulis sebenarnya ini ditulis di ruang soalan kamu hanya ambil susun saja Okey, kita lihat. Okey, kita sambung. Ha, ini pembesaran, kita sambung. Kita sambung lagi yang tadi. Kita sambung. Okey, nampak. Okey, jadi bukan semua bertumpu di satu pusat. Jadi, ini adalah putaran 90 darjah. Ikutkan lawan. Kamu buat macam cikgu cakap. Okey, lawan arah jam pusat. Ambil garis yang mudah. Ha, satu garis itu mudah. G, Q. Okey, ambil garis itu. Dua kotak bagi dua, keluar sa, satu. Dua bagi dua, satu, keluar satu. Dia tak boleh masuk. Jadi, itu pun pusat. Ha, dan satu lagi adalah pember, pembesaran faktor skala pusat Q. Ha, kita sambung. Okey next kita tengok yang lain. Kita dah tengok dah dua. Satu putaran 90 darjah, satu putaran 180. Okey. Ini soalan akan cakap K -L M N P ialah image bagi hak kecil sebelah sana. Okey. Sini satu, sini dua, baru boleh besar. Ah ha. jadi objek dia adalah di sebelah kiri kamu. Ha kita lihat. Ah ha. bila kita sambung, ha. sambung macam tu. Kan? Dia kamu tulis atas bawah sambung, tiada persilangan berlaku. Ini pun kamu dah nampak. Ah ha. apa akan berlaku kalau tiada persilangan berlaku? Tiada persilangan itu adalah pantu pantulan. Pantulan pada garis x kamu potong tengah-tengah x sama dengan berapa? Baru berlaku pembesaran. Nampak? Kena ingat pantulan tiada persilangan berlaku. Kalau putaran ada dua jenis. Satu persilangan bertumpu untuk 180, satu persilangan biasa. Mungkin ada dua persilangan, satu tidak persilangan. Maksud dia ada persilangan saja itu putaran 90 darjah. Okey, ini kalau kamu lihat apakah ini? Adakah putaran? Adakah pantulan? Adakah yang last sekali translasi? Ha, bila kamu bergerak masuk saja di dalam itu, itu transla, translasi. Okey sekian daripada cikgu. Semoga kamu dapat menjawab dengan baik. Jangan lupa tekan subscribe, like dan share untuk benda yang bermanfaat untuk kamu dan rakan-rakan kamu. Assalamualaikum